anggaran berat 62 kg yang bernilai anggaran nilainya RM250,000. Dan hasil daripada tangkapan tersebut dan hasil daripada sebuah tersebut pihak Jabatan Syaratan Jenayah Narkotik Jabat Polis Kuala Kerja Perak telah juga membuat perubahan susulan di sebuah rumah berkaitan kes tersebut di kawasan Lahan Ipoh dan telah berjaya menahan satu perempuan India dan satu perempuan warga negara Indonesia yang berusia 21 tahun dan 26 tahun. Dan hasil daripada perubahan tersebut, pihak polis telah berjaya merampas dadah yang disyaki pil Yaba ataupun pil Kuda ataupun kita panggil pil WY yang berjumlah 1,400 biji dengan anggaran berat 161 gram dan ganja anggaran berat 2.05 gram. So, jumlah nilai rampasan dadah adalah sebanyak RM28,102 dan nilai keseluruhan dadah yang dirampas bagi kedua-dua terbuat tersebut adalah sebanyak RM276,102. Hasil siasatan awal mendapati ketiga-tiga suspek ni kita telah buat ujian urin ke atas ketiga mereka dapati negatif dan mereka juga tidak menunjukkan barang rekod sampai tak nampak. Dan kita juga telah mengambil tindakan untuk membuat rampasan ke atas beberapa barangan dalam sebuah tersebut dan kita telah menyita sebuah lori, sebuah kereta, sebuah motorcycle dan barang kemas yang berjumlah RM86,663. So, jumlah keseluruhan dadah yang kita rapat boleh digunakan untuk 151,400 orang penagih dadah dan dadah perlu juga disyaki untuk diadakan bagi pasaran tempatan. Dan semua suspek kita telah riman dan pihak mahkamah telah membenarkan penahanan selama 6 hari bermula daripada 5 Oktober yang lalu. Ada belakang tu lori baru kan? Lori baru kan? Tak sini ada. Terima kasih ya.